Bukti kejayaan Perdana Menteri, Jerman minta Israel buka lebih banyak akses bantuan ke Gaza. Naim Mokhtar beritahu isu stokin kalimah Allah tidak boleh dipandang remeh. Wan Rosli beri amaran lebih baik P. Ramasamy berdiam diri dari mengelirukan rakyat. Menteri Besar Selangor dakwa pengundi mungkin tidak mahu kerjasama PH Bersatu. MCA minta Akmal Saleh tidak besarkan isu stokin kalimah Allah di KK Mart. SPRM minta Wan Saiful beri kerjasama berhubung dakwaan ditawarkan habuat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam NetStep News edisi pagi 18 Mac 2024 bersamaan 7 Ramadan 1445 Hijrah. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube NetStep TV dan follow Facebook NetStep Malaysia. Selepas kepulangan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dari Jerman, negara penyokong utama Israel itu mendesak agar Israel membuka akses bantuan untuk Palestin secara besar-besaran. Pernyataan Chancellor Jerman Olaf Scholz itu disampaikan menjelang kunjungan 2 hari beliau ke Timur Tengah. Scholz dijadualkan berkunjung ke Aqaba, pelabuhan Jordan di Laut Merah dan bertemu Raja Abdullah pada 17 Mac. Sebelum terbang ke Israel untuk bertemu Perdana Menteri Israel, Benjamin Netanyahu. Pernyataan Scholz untuk terus setia dengan Israel telah dibantah secara berdepan oleh Datuk Seri Anwar ketika kedua-dua pemimpin negara itu mengadakan sidang media bersama. Kelantangan Datuk Seri Anwar di Jerman baru-baru ini yang mematahkan pertanyaan berat sebelah oleh sebuah media asing terhadap Palestin bukan sahaja tular di Malaysia, bahkan mendapat perhatian di seluruh dunia. Beliau menjadi bualan di platform X sehingga ucapannya dipetik banyak masyarakat antarabangsa. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar meminta umat Islam di negara ini bertenang dan memberi kepercayaan kepada pihak berkuasa menyiasat isu penjualan stokin tertera kalimah Allah di rangkaian kedai serba neka di KK Mart. Katanya, Jabatan Kemajuan Islam JAKIM serta Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kosar Hidup akan menjalankan siasatan bagi mengenal pasti punca pihak yang bertanggungjawab selain niat di sebalik perbuatan itu. Beliau berkata, walaupun pihaknya sudah menerima surat permohonan maaf daripada KK Mart, JAKIM telah diarahkan untuk memanggil wakil syarikat itu untuk berbincang dan membantu siasatan bagi memastikan insiden khianat sedemikian tidak berulang. Katanya, perkara sensitif susah untuk dimaafkan dan diharap KK Mart dan pemborong serta penjual lain harus mengambil iktibar dengan apa yang berlaku. Sebelum ini, tular gambar stokin tertera kalimah Allah yang dijual di KK Mart Bandar Sunway selepas ia dimuat naik oleh pengguna di media sosial sejak 13 Mac lepas. Naib Presiden UMNO Wan Rosli Wan Ismail memberi amaran kepada bekas Timbalan Ketua Menteri Pulau Pinang P. Ramasamy untuk berdiam diri daripada mengeluarkan kenyataan yang boleh mengelirukan rakyat. Katanya, Ramasamy tidak layak bercakap soal pengkhianatan kerana beliau sendiri keluar daripada DAP dan menubuhkan Parti Baharu setelah tidak tersenarai sebagai calon pada PRU15. Terdahulu, Ramasamy menyelar Setiausaha Agung UMNO Ashraf Wajdi Dusuki yang mendakwa Bersatu dilahirkan daripada pengkhianatan. Bekas Timbalan Ketua Menteri Pulau Pinang itu mengingatkan Ashraf bahawa PKR yang merupakan sekutu baru UMNO juga lahir dari DNA sama. Katanya, jika Ashraf percaya bahawa Bersatu layak dikhianati oleh wakil rakyat mereka, pasti ada sesuatu yang tidak kena pada UMNO sendiri. Mengulas lanjut, Wan Rosli berkata, rakyat boleh menilai sendiri siapa Ramasamy di mana kenyataan yang dikeluarkan ibarat meludah ke langit jatuh ke muka sendiri.
Pengerusi Pakatan Harapan PH Selangor, Datuk Seri Amiruddin Syari menyanggah cadangan agar gabungan itu menjalin kerjasama dengan Bersatu sebelum PRU akan datang. Katanya pengundi PH mungkin tidak mahu gabungan itu bersekutu dengan Bersatu sekali lagi. Ekoran peranan parti pimpinan Tan Sri Muhyiddin Yassin itu dalam langkah syaratan pada Februari 2022 yang membawa kepada kejatuhan kerajaan PH. Sebarang kerjasama antara PH dengan Bersatu bukan terpulang kepada pemimpin gabungan semata-mata kerana sentimen akar umbi perlu diambil kira. Keputusan mereka meninggalkan kerajaan meruntuhkan keseluruhan rancangan reformasi untuk negara dan ia kini harus dimulakan dari awal. Semalam, bekas Menteri Undang-Undang Zaid Ibrahim berkata, PH sepatutnya boleh menjalin suatu bentuk kerjasama dengan Bersatu memandangkan gabungan itu boleh bekerjasama dengan UMNO. Bekas ahli PKR dan DAP itu berkata, Bersatu hanyalah parti serpihan UMNO dan sepatutnya turut boleh diterima PH. Zaid juga berkata, PH boleh membenarkan Azmin menjadi Menteri Besar Selangor. MCA mengingatkan Ketua Pemuda UMNO Dr. Muhammad Akmal Saleh untuk tidak memperbesarkan isu kalimah Allah yang dijual di KK Mart. Menerusi satu kenyataan di laman Facebook, Setiausaha Agung MCA, Chong Singh berkata, Akmal tidak seharusnya membuat kesan agar rangkaian kedai itu diboikot secara sembrono. Terdahulu, pengendali rangkaian kedai serba neka KK Supermart and Superstore Sdn Bhd KK Supermart memohon maaf berhubung video tular penjualan stokin berjenama Mirano Sok yang tertera kalimah Allah. Syarikat itu berkata jualan stokin berkenaan telah dihentikan serta-merta sementara menunggu penjelasan daripada pembekal. Bagaimanapun, kejadian itu tidak disiasat oleh polis memandangkan pihak berkuasa itu tidak menerima sebarang laporan. Susulan itu, Akmal berkata anggota Sayap Pemuda UMNO di seluruh negara akan mula membuat laporan polis. Malah semua orang diseru untuk memboikot sebagai pengajaran kepada syarikat terbabit. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM meminta Ahli Parlimen Bersatu Wan Saiful Wan Chan memberikan kerjasama dalam siasatan berhubung dakwaan beliau ditawarkan habuan sebagai balasan menyokong Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ketua Pesuruhjayanya Tan Sri Azam Baki berkata pihaknya sedar bahawa ucapan Wan Saiful dilindungi di bawah perlembagaan namun meminta untuk tampil sebagai saksi. Terdahulu, Wan Saiful pada 15 Mac lalu berkata beliau tidak dapat hadir ke Ibu Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM di Putrajaya dengan membangkitkan soal kekebalannya sebagai anggota parlimen selain tarikh tidak sesuai. Wan Saiful juga memberitahu Dewan Rakyat bahawa SPRM didakwa mengganggunya dengan cuba merakam kenyataannya berhubung ucapannya di Dewan Yang Mulia itu. Mengulas lanjut, Azam berkata agensi itu mempunyai tanggungjawab untuk menyiasat dakwaan membabitkan rasuah. Pada 28 Februari lalu, Wan Saiful mendakwa ditawarkan habuan berupa peruntukan RM1.7 juta untuk kawasannya jika menyokong Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di NetStep News. Jangan lupa untuk follow Facebook NetStep Malaysia dan subscribe YouTube NetStep TV. NetStep Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.